Yang berbahagia dihormati Al-Fadhil Datuk Pengurusi dan Kuasa Pengurusan Masjid dan seluruh saf pengurusan jawatan kuasa pengurusan masjid, Al-Fadhil Tuan Imam yang bertugas pada hari ini, Tuan Bilal yang akan mengumandangkan azan sekejap lagi, dan yang dikasihi dan dihormati seluruh para jamaah Jumaat, tuan-tuan sidang hadirin yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, kita merafak syukur kepada Allah Subhanahu wa taala untuk saat yang penuh barakah ini, di minggu yang pertama tahun baru 2024. Allah Subhanahu wa taala masih anugerahkan kepada kita detik-detik masa yang amat berharga, umur dan usia kita, bahkan tenaga fizikal masing-masing. Alhamdulillah, kita masih dapat menunaikan ibadat dengan sebaik-baik ibadat, insya-Allah. Yang wajib kita laksanakan, yang sunat kita lakukan. Apalagilah pada Jumaat ini penuh barakah ini, kita berhimpun di waktu yang berkat, di hari yang berkat, di saat yang penuh keberkatan, di tempat yang berkat, di masjid. Alhamdulillah. Dan untuk itu marilah sama-sama pada hari ini mengajak diri saya, mengajak tuan-tuan di kesempatan hingga jam 12.18 tengah hari ini, sekitar 3 minit belum azan berkumandang, kita cuba menyemak sekejap, menghayati, merenungi dan tadabbur sekejap satu ayat yang saya kira amat sesuai untuk kita lihat pada hari ini bersama-sama, yakni ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Ambil renungan, peringatan, kefahaman untuk kita ambil sebagai jalan kehidupan beragama kita demi ke arah kebaikan, kerahmatan dan keselamatan. Saya metik ayat daripada surah Al-An'am, surah yang ke-6, ayat 162 hinggalah seterusnya. Tengoklah berapa ayat kita boleh sebut, kita boleh ambil peringatan pada hari ini. Tengok keadaan ayat 162 surah Al-An'am, surah ke-6. Sebenarnya Al-Quran, tuan-tuan, merupakan suatu kitab kiriman Allah yang bersifat pedoman, peringatan kepada kita semua. Itu kenyataan yang penting sekali. Nak ambil pedoman, kitab Al-Quran lah jawapannya. Nak mengambil peringatan, Al-Quran lah merupakan tempatnya. Jadi dalam kebanyakan ayat Al-Quranul Karim, baik apa surah kita baca, apa ayat kita baca, dia tak keluar daripada dua perkara tadi, pedoman dan peringatan. At-tarsyid wa tadhkir, itu sifat Al-Quran sampai bila. Dalam ayat 162 surah Al-An'am, surah ke-6 ini, Allah berfirman, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lah wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin. 162 dan 163 Al-An'am, surah yang ke-6. Bila kita baca ayat yang bermula dengan Qul huwallahu ahad, Qul ya ayyuhal kafirun, dan ayat-ayat pelbagai dalam bermula Qul,
banyak ayat-ayat yang sebegitu. Termasuk ayat ini, sifatnya apa dia tuan-tuan? Sifatnya penegasan dan pedoman. Contoh, bila Allah sebut qul huwallahu ahad, ya Muhammad berkatalah. Itu arahan Allah kepada Nabi Muhammad dan kepada kita. Allahu ahad, Allah Maha Esa dan Maha Perkasa. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menegaskan apakah keadaan dan ciri seorang yang benar-benar beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana yang Allah minta kita melakukannya dalam bentuk peribadatan dan ketaatan, kepatuhan dan ketundukan kepadanya. Ayat ini biasa kita baca sebenarnya. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Dalam bacaan takbiratul ihram kita lah, kita biasa membacanya. Kalau tak baca pun tak salah, tetapi biasa kita baca. Dengan apa kata Allah Azza wa Jalla, "Hei Muhammad, katakanlah, ada 4 perkara penting yang mesti diselesaikan. Bila kena selesaikan, masa hidup belum mati, semasa rezeki kehidupan belum Allah beri nyawa dan kematian diberikan kepada kita. Selesaikan," kata Allah. Betul ayat ini, kata setengah para ulama tafsir, termasuklah Syekh Muhammad Mutawalli Sya'rawi, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, suatu perakuan MOU antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala yang kita tanda tangani secara penuh keinsafan melalui hati keimanan kita kepada Allah, bukan tanda tangan melalui tulisan, tapi dengan hati dan keinsafan, seolah di MOU yang tak boleh dibatalkan sama sekali. Kalau batal, bahaya. Apa dia 4 perkara? Yang pertama, katakan Muhammad, inna salati, salatku, wa nusuki, ibadatku, wa mahyaya, hidupku, wa mamati, hatta kematianku. Ku tu siapa ku tu? Tiap-tiap kita. Tak ada orang terkecuali. Siapapun kita, itulah orangnya. Saya, Fadil Datuk Pengurusi, timbalannya, semua kita, tak kira kaya miskin. Ini satu perjanjian dengan Tuhan dalam 4 perkara yang wajib diselesaikan dengan sebaik-baiknya. Pertama, inna salati, sesungguh sembahyangku. Tuan-tuan sekalian, dalam ayat ini Allah mulakan dengan suatu perjanjian atas nama sembahyang, solat. Dia tak kata puasa, tak kata zakat, tak kata buat haji, pergi ke Mekah. Tapi Allah sebut inna salat, tak ada tersebut inna saumi, contohnya inna siyami, tak. Allah sebut sembahyangku. Kenapa dimulakan dengan hal ini? Ini menarik perhatian. Ramai kalau ulama tafsir yang cuba mengulas, mentadaburkan makna dan pengertiannya, sehingga ada ulama yang berkata tidak akan selesai perjalanan hidup seorang manusia dalam apa situasi sekalipun dia hidup, kalaulah solat tak ditegakkan, tak dijagai, tak disempurnakan, tak dilakukan, tak diamali, tak akan sempurna. Sekalipun dia buat macam-macam perkara,
hidup dalam keadaan ada kebaikan dia buat, ada. Yang tak sembahyang jangan cakap lah. Maknanya satu pengakuan yang begitu besar dalam kita ber-MOU dengan Tuhan, sembahyangku ya Allah, ibadat solatku ini yang menjadi tiang kepada kehidupan. Solat menjadi tiang kepada kehidupan seharian sampai ke mati, yang tak boleh ditinggalkan, diabaikan, apalagi langsung tak dilakukan solat. Batulah dalam hal ini jelas dan terang nyata kepada kita, solat adalah suatu perjanjian yang paling utama sekali yang boleh menyelamatkan kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sebab salat tiang agama, inna salata imaduddin, tiang agama, keberkatan hidup bermula dengan salat, kerahmatan hidup bermula dengan salat, keselesaan hidup harta benda mesti bermula dengan salat. Saya tak nak sentuh bab solat secara hukumnya ataupun secara pelaksanaannya, ini bukan masa. Tapi nak mengambil satu pendekatan mudah. Solat adalah satu ibadat yang paling utama, yang menjamin keselamatan di alam sana nanti. Sebab itulah dalam hubungan ini, bila sebut inna salati, sembahyangku, tidak ibadat yang lain, bermakna hal salat. Salat adalah suatu kerja besar, disempurnakannya, dilakukannya, dan tidak sama sekali melengah-lengahkannya, apalagi meninggalkannya. Satu neraca kita bersalat ni tuan-tuan, kalau ikut kepada pandangan lain daripada Al-Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah rahmatullahi alaihi, besar tak besarnya salat, tiap hari kita dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Zakat, haji, puasa, tak ada panggilan harian. Zakat, haji ada ayat dalil, tapi tak ada harian panggilan, tak ada. Haji hari-hari tak ada, puasa tak ada hari. Bila bab solat, ada panggilan harian. Jam subuh masuk waktu, ada panggilan masuk. Berkumandang kalimah Allahu Akbar, Allahu Akbar, dan kita fahamlah, bila berkumandang Allahu Akbar itu tanda solat lah tu. Orang tak kata itu panggilan berehat kot, panggilan untuk makan kot, tak ada. Semua kita faham. Yang tak mengaji pun faham. Bila ada panggilan azan, salatlah tu jawabnya. Sekarang dah masuk waktu zuhur, dah masuk subuh dan asar contohnya. Itu suatu kenyataan. Dan berkata Al-Imam Al-Qayyim, panggilan itu panggilan yang tak akan berhenti sampai kiamat. Azan tak akan berhenti. Waktu panas, sejuk, waktu dalam keadaan ujian, penyakit macam mana kita pernah alami 3 tahun Covid, PKP 1, 2, 3, sampai masjid tahu datang masjid, tapi kumandang azan. Bilal tetap kumandang azan, jemaahnya 3 orang. Satu ikut Bilal ikut imam juga satu masa, tapi kumandang azan tak akan berhenti. Ini semua menunjukkan kebesaran salat. Batu kata Al-Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, amat tidak munasabah, amat tidak munasabah, wa yustahal, makna tidak munasabah lah. Begitulah terjemah saya, nak terjemah detail tak berapa nak tepat ini, tapi tak apalah, terjemah saya lah tidak munasabah, kata Imam Qayyim. Bagaimana di saat berkumandang azan 5 kali menepati masa asar pada masa zuhur pada masanya,
tiba-tiba ada hamba Allah yang tak nak bersolat, yang tak nak bersolat, enggan solat, tinggal solat. Padahal ia memanggil bukan Bilal, bukan Bilal surau, Bilal komandang je, tugas dia. Yang panggil Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu ajakan Allah, bukan ajakan Bilal Majid At-Taqwa. Bilal kita, tugas dia dah, appointmentnya bagi Bilal, dia tugas dia lah. Masuk asar, dia kena azan. Tak azan, pengusir cak lagut. Contoh tugas dia. Tapi memanggil itu Allah Rabbul Jalil, Tuhan alam ini. Hai manusia, sekarang pukul 4.40 asar, mari. Hayya 'alal falah, hayya 'alas salah, mari sembahyang. Ini cara berkefahaman yang kalau melekat dalam hati kita, tak ada siapa yang mengambil sikap mudah. Yang tengah berjalan singgah, yang tengah shopping berhenti, yang tengah bersembang cari masjid, yang tengah tidur bangun. Sebab apa? Yang panggil aku solat bukan Bilal masjid, Allah panggil aku sekarang ni. Dah sampai masa dah 1:21 Zuhur, 6-7 minit apa ni subuh contohnya. Menyebabkan, kata Ibn Qayyim, seorang yang benar-benar nak meraihkan tuntutan ini, dia tak akan mengecewakan ketentuan Allah Subhanahu wa. Jadi tuan-tuan sekalian, agak susah saya nak bawa payat panjang ni, tapi itulah kenyataannya. Batulah inna salati, harta kita, harta salat ini, Allahu Akbar, di padang mahsyar nanti, belum pun Allah perkirakan amal zikir banyak mana, belum Allah perkirakan sedekah kita banyak mana. Buatlah sedekah derma tu, tabung berjalan sekarang ni, tunaikanlah. Belum Allah perkirakan puasa kita banyak mana, belum Allah perkirakan haji berapa kali, umrah berapa kali dah kita buat. Belum semua itu Allah perkirakan amal yang lain. Amalan pertama Allah akan perkirakan solat. Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yawmal qiyamati as-salah. Awal amalan pertama Allah akan perkirakan rekodnya sembahyang dulu, haji, zakat, sedekah. Kemudian yang pertama dilihat salat macam mana, selesai tidak, buat ke tidak. Ini menunjukkan betapa solat penentu. Idza salahat salahal amal kulluh. Bila sembahyang baik sempurna, semua baik insya-Allah. Kalau sembahyang gagal, semua akan gagal. Ini satu kenyataan. Yang saya tekankan ialah ucapan ini ucapan yang besar. Bahawa kita baca dalam solat, inna salati, lepas kita takbir, kita baca dalam doa iftitah itulah, ya Allah, ini sembahyangku sekarang, ya Allah. Jadi sebab itulah kata para ulama, isu solat adalah suatu isu yang besar, merupakan pasal utama yang menjadi MOU kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Hilang solat, kita dah kehilangan semua perkara dalam hidup kita. Betul amat menakutkan. Ya tuan-tuan, saya rasa hal ini kita kena rasa amat menakutkan kalau ada dalam keluarga kita. Kita sebut, saya ada keluarga juga, ada anak-anak, cucu pun dah ada, keluarga pun ramai, adik-beradik, abang, adik tak ada lah, abang tak ada, saya abang, adik pun ramai, anak saudara pun ramai, sepupu ramai. Dia tengok dalam keluarga kita masih yang hampir-hampir anak kita, cucu lah contohnya. Ya, kita kena rasa antara kebimbangan yang paling besar kita rasa, kena rasa apa dia? Bila tengok keluarga tak solat, bila tengok anak-anak tak jaga solat, tak solat. Kalau jaga pun sekadar begitulah, tak lengkap waktu. Kena rasa tuan-tuan. Rasa apa? Allahu Akbar. Sekalipun kita rasa nikmat hidup tu ada, boleh makan bersama, boleh minum bersama, hujung minggu santai berkeluarga, boleh piknik, boleh melancong sekali. Tapi lepas solat gagal, kita berada dalam kegagalan. Keamanan rumah tangga tak akan terasai. Mungkin dunia kita rasa keamanan, seronok, anak berkumpul ramai-ramai, abang long, kak lang, kak ngah.
hujung minggu makan sama, seronoklah. Tapi bila sampai perkara bab salat, bila ada kegagalan, itu tanda gagal. Ini saya rasa ini kita kena letak, sebab ini semua kita hadapi dalam masyarakat keluarga. Pengalaman peribadi saya dengan rakan-rakan yang datang jumpa, yang datang bertanya, Ustaz, Ustaz doa-doa saya nak bawa keluarga Ustaz. Abang Long saya tak semayang Ustaz. Kalau suruh dia tengking balik, contoh Abang Long bukan 10 tahun, 25 tahun, 30 tahun, menangis. Jadi ini semua tuan-tuan kita kena perkirakan. Jangan ambil sikap mudah. Sekalipun anak-anak kita berjaya dalam urusan dunia dan keduniaannya, bila solat tak dijagai, dia sedang menempuh alam kegagalan pada pandangan Allah di padang mahsyar nanti. Dia sedang menempuh alam kegagalan dan kekecewaan. Betullah Nabi Ibrahim tidak meninggalkan pesanan amanah kepada kita, melainkan, ya Tuhanku, jadikan umat ini jaga salat. Keturunan itu Ibrahim, panjang ceritanya. Ibrahim tak berdoa yang lain. Yang dia berdoa kepada Allah Azza wa Jalla, jadikan zuriat keturunanku keturunan jaga solat. Betullah bab solat ini tidak satu benda yang kecil, kerana dia pintu rahmat, pintu berkat, pintu keamanan, pintu kemuliaan, pintu syurga. Solat. Maka dalam ayat ini Al-An'am 162, tengok tuan-tuan, Allah rakamkan ucapan seorang mukmin dalam bentuk perjanjian, MOU tadi. Inna salati, ya Tuhanku, salatku, wa nusuki. Nusuk ini dengan makna ibadat. Nasaka yang sukun dengan makna nusuk itu ibadat. Cuma dalam kerangka ayat ini memang menarik perhatian para ulama kita, kerana dalam agama yang jelas, termasuk kata Al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi alaihi dalam tafsirnya, dalam tafsir Al-Qur'an Azim, tokoh besar bidang tafsir Ibn Kathir lah, bil ma'thur, yang paling ma'thur sekali. Kata Al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi alaihi, bila sebut tentang ibadat ini, ia merupakan satu cerminan betapa hidup ini adalah satu nikmat. Kenapa nikmat? Sebab rupa-rupanya Allah Subhanahu wa taala bersedia untuk apa? Untuk rezeki kepada kita, pahala yang tak pernah putus dalam semua kerja buat kita. Itu keuntungan kita. Ini kata Ibnu Katsir, nilai ibadat itu kerana Allah nak letakkan pahala yang tak pernah putus kepada kita. Sehingga dalam agama ini, ibadat bukan saja sembahyang, zuhur, asar, maghrib, puasa Ramadan, pergi Mekah buat haji, zakat sekali setahun, itu ibadat. Tapi di sana ada ibadat-ibadat melengkapkan ibadat yang umum tadi, yang khusus tadi. Tuan-tuan, tengok selipar di masjid tak berapa nak baik elok, susun. Contohnya, sekadarlah tengok selipar ni bertabuk, susunlah kot, susun contohnya, sehingga semua orang balik, orang keluar masjid boleh pakai dengan mudah, terus berjalan. Kerja simple je, susun selipar, apa masalah, apa kerjanya. Tetapi dalam Islam itu kerja pahala. Itu pahala. Allah tak akan kecewakan kita dengan pahala. Tengok tandas macam kotor je, orang nak guna kejap lagi, kita pun tolong bersihkan sekadarnya lah, bersih elok tandas. Niat kita mudah orang belakang kita, pahala. Konteks ibadat dalam agama begitu. Siapa yang nak beri pahala tu? Allah Azza wa Jalla. Kita bersih tandas sampai habis 2-3 jam pun Tok Imam pengusi tak beri reward apa kot. Tak tahulah kalau Datuk Fadli nak bagi reward sampai jabatan RM100 sekali, tak ada lah kot. Tapi Allah bagi reward kepada kita. Hamba-Ku ini bersihkan tandas, niatnya untuk orang guna dengan baik, di belakangnya dapat pahala.
bersama, jangan tanyalah. Yang penting pahala, al-jaza was-sawab. Konteks begitu tuan-tuan. Sebab kita dalam hidup ini, dia punya liputan pahala ni, liputan yang tak pernah bertepi. Tak tahu nak kata apalah. Tengok kawan kita tak kenal, Assalamualaikum, apa khabar? Cukup apa khabar? Assalamualaikum, pahala dah. Itulah nikmat beragama ni. Kalau kita boleh rasa begitu hebat, itu nikmat sebenarnya. Sebab kita rasa agama ni memandu kita. Di pada masyarakat jangan cakaplah. Hingga ada satu cerita berlaku di pada masyarakat nanti. Ini rawat pada hadis Imam Al-Baihaqi. Ada orang ke syurga, bukan dia pergi perang, jihad sampai mati syahid. Bahkan dia derma sampai berjuta dinar. Ada orang ke syurga daripada masyarakat nanti, Allah bawa ke syurga sampai dia terkejut. Kenapa aku ke syurga? Memang nak syurga, tapi dia terkejut. Aman tak banyak macam orang, bukan mati syahid pun. Dia kata Nabi SAW, malaikat sebut, kamu amal kamu tak banyak, tapi engkau buat satu amalan yang berharga pada orang lain. Amal kamu simple je. Apa dia? Amal si mati yang masuk syurga. Ini hadis Nabi sebut. Kata Imam Al-Baqi, satu riwayat tentang ahli syurga ni, pelbagai bentuk masuk syurga ni. Amal simple tapi syurga menanti. Kata malaikat, sebab dia terkejut, kata malaikat, kamu ke syurga sebab kamu layak. Kamu memang amal tak banyak pun, bukanlah derma paling banyak, jihad sampai mati, tak. Tapi kau kelebihan kamu ialah kamu dalam hidup dahulu pernah memberikan orang makanan, kerana kamu pun perlu makanan, kamu bagi orang makan. Dia pernah dalam hidup, riwayat sebut, dia dah orang miskin dah, tapi dia tengok ada orang perlu makanan, dia holok walaupun sebiji sebuah tamar. Dia ambil sebuah tamar separuh, dia holok kat orang. Amal tu simple je, tetapi dia punya hati mulia. Dah dia miskin, dia tak ada orang yang lebih perlu pada makanan, dia holok pun separuh buat tamar, separuh je. Kerjanya itu Allah akan berikan kebaikan. Bayangkan tuan-tuan, kita hari ini Masya Allah lah, kalangan tuan yang hadir di masjid pada hari ini, kalau derma bukan 10 sen dah, boleh sombang pun 100, sejuta pun agak kalau boleh. Jangan-jangan sekali lah, banyak kebaikan. Tapi maknanya dalam agama ni, Allah sebagai pemberi pahala, Allah tak akan pernah kecewakan hamba. Sebab itulah maka ibadat yang kita sebut dalam ayat tadi, wa nusuki, semua ibadatku, menjadikan kita lebih terasa nikmat, seronok, bahagia untuk jaga semua ibadat kita. Bukan wajib semata-mata, yang sunat kita kerjakan, yang baik kita lakukan. Batulah tuan-tuan semua yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, hidup kita ini kalau disebut dengan bahasa yang mudah, ruang berpahala, lebih banyak peruang kita berdosa. Bicara ilmu lah, ruang berpahala, lebih banyak peruang kita buat dosa. Kenapa? Sebab dalam semua situasi keadaan kita boleh raih pahala dengan cash daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita datang ke masjid tadi, sampai kita masuk masjid, saya pun sama daripada rumah tadi, tuan pun sama, kenderaan ke melangkah tadi, setiap langkah kita melangkah, satu pahala Allah beri, langkah kedua satu dosa dan Tuhan tolak. Tengok tuan-tuan, tak ruang pahala tu terbuka. Tapi syarat ilmu lah. Kalau ilmu tidak ada, dia tak faham, dia takkan tahu. Syaratnya mesti ada ilmu. Sebab tu kata Ali bin Abi Talib, innama al-ilmu ra'sul amali. Kata Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, innamal ilmu ra'sul amali. Ilmu adalah kepala semua amalan. Ra'sul kepala, menjadi kepala semua amalan kita ialah dengan ilmu.
Yang ni kita kena konsisten lah tuan-tuan, konsisten lah. Betul dalam bab ilmu ni, kalau nak bincang panjang, sepatah bicara saya, ilmu ini adalah suatu rezeki. Bila kita cari, tak akan pernah membohongi dan menipu kita, insya-Allah. Ilmu bila kita cari, kita dapat, tak akan pernah membohongi, menipu kita. Kerana ilmu adalah jalan hidup, pemandu kita, penyelamat kita. Amin rabbal alamin. Jadi dalam hal ini, kita mengaku pada Allah Azza wa Jalla, sembahyangku, ibadatku. Satu lagi perakuan menunjukkan, kita menyatakan, hidup aku ya Allah kerana-Mu, aku beribadat kerana-Mu. Ini kena jaga-jaga. Sebab tu kita bimbang, kita takut kalau kita bertalam dua muka dengan ucapan-ucapan ini. Kita paling takut tuan-tuan, kalau kita bertalam dua muka, tiba-tiba kita kata nusuki ibadatku, tapi kita buat benda yang tak elok. Ini kita paling takut. Betul, orang yang beriman, orang bertakwa, bila baca ayat ini, dia baca dengan hati, bukan dengan lidah semata-mata. Dia angkat takbir, Allahu Akbar, dia baca ini, inna salati, dia terasa tu, sembahyangku, wa nusuki, ibadatku semua sekali, wa mahyaya, hidup aku sekarang, wa mamati, kalau aku mati sekalipun, lillahi rabbil alamin. Baik, masa tidak mengizinkan, ada 3 minit terakhir belum azan masuk 1:21. Saya nak berhenti 3 minit belum azan masuk, tuan-tuan sekalian. Kemudian dalam surah Al-An'am ayat 162 ini, apa kita ucap kepada Allah? Ini MOU dengan Tuhan ini, wa mahyaya, dan hidupku ya Allah. Menariknya, ulama ada bincang hal ini. Kenapa disebut wa mahyaya, hidupku? Sebabnya tuan-tuan, kata Al-Imam Asyuti rahmatullahi alaihi, hidup ini milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Confirm bukan milik kita. Kalau hidup milik kita, tak mati kita. Saya pun selamatlah, tak mati-mati. Sebab apa? Saya punya kehidupan, pandai-pandai saya jagalah. Rupa tidak begitu. Hakikatnya, al-hayatu wal mautu liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Hidup ini milik mutlak Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi orang beriman, dia akan merasakan hidup ni amanah. Nyawa yang ditarik masuk malam siang, pergerakan tubuh yang sewalafiat malam siang, masa dia ada umur, dia akan rasa hidup ini bukan aku punya, Allah yang punya. Sebab apa? Allah yang pegang remote control. On off di tangan dia. On off di tangan dia. Dia on kan, hidup. Dia off kan, sekian, wassalamualaikum, tamat riwayat. Jadi wa mahyaya ini satu pengakuan yang menunjukkan kita insaf. Apalagilah hidup ini dari sudut hukumnya dalam agama, dia sesuatu yang tak siapa ketahui bila tamat riwayat kehidupan. Saat mana, ketika mana, waktu mana, kita tak tahu. Jadi lebih terutama kita kena faham, wa mahyaya, satu pengakuan, aku hidup ya Allah kerana Engkau, kerana-Mu ya Allah. Aku tidak akan biarkan hidup ini dicemari dengan hal-hal yang buruk, yang keji, maksiat dan sebagainya. Terakhir, seminit terakhir, wa mamati, bukan takat dia mengaku mengawui dia hidup, wa mamati, saat aku mati. Mati tengah malam, tengah hari, dini hari, mati tengah sakit, tengah segar, dalam masjid, di ruang tamu rumah, dalam bilik tidur, atas kenderaan, di pejabat, di jalanan, tengah makan, mati tengah sehat, semua sekali. Aku meninggal ya Allah dalam keadaan aku nak mati dalam rahmat redha-Mu ya Allah. Mati dalam kebaikan. Mati di mana bukan ukuran. Tak kira sakit, demam di luar rumah, pentingnya ialah wa mamati, kematianku dalam redha-Mu ya Allah. Ayat ni tuan-tuan kena tengok balik, tengok semak balik. Saya cadang nak tafsir lebih jauh, tapi tak ada masa yang panjang, tak cukup masa.
inna salati wa nusuki, kita baca tadi, semua ini adalah satu MOU dengan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah berikan kita kerahmatan, keselamatan, keamanan, kebahagiaan, kemuliaan hidup dunia akhirat. Amin rabbal alamin. Diberikan pahala berterusan, syurga menanti. Amin rabbal alamin. Itulah sekadar kemampuan yang ada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, taqabbal ya karim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.